Dirakam dari stesen minyak tepi Lebuh Raya sebab sini ada jual ayam panggang dan kari pap sardin yang taklah sedap mana pun. Tapi sebab malas dan sekadar nak makan sebab dia dalam perjalanan dan lepas microwave, roti croissant keras macam plastik tu, dia jadi lembut sikit. Anda sedang menonton episod ke-7 Sembang KS. Assalamualaikum, salam sejahtera. Sekali lagi kita berjumpa dalam episod Sembang KS, satu rancangan di bawah jenama Keluar Sekejap. Sembang KS ni saya kira antara produk KS yang tidaklah baru sangat, tapi okeylah, adalah sikit perhatian. Untuk makluman penonton sekalian bahawa KS kita ada macam-macam produk. Kita ada podcast Keluar Sekejap yang kita biasa tengok tu. Kita ada Kena Soal, Berita KS, Kindred Story dan macam-macam lah. Dan kalau ada masa, saya pohon untuk kita tuan-tuan dan puan-puan tonton lah. Kiranya kalau Keluar Sekejap ni macam sebuah keluarga, Sembang KS ni dia macam anak nombor 3 lah yang paling bongsu. Anak sulung tu memang seronok lah mula-mula sebab yang pertama kan. Anak yang kedua tu masih seronok lagi sebab yang pertama tu teringin nak dapat adik. Yang ketiga dan yang keempat ni dia macam okey lah. Mama buat cesarean je lah. Mama pun dah tua dah ni. Bukanlah tak sayang. Mama dengan papa sayang lagi. Tapi dia dah macam biasa sikit lah kan. Lepas tu, abang dengan kakak dia bila bergaduh, mulalah sakat panggil dia anak pungut. Diamlah kau tu, mak kutip kau dekat tempat buangan sampah je. Bukan nak pun, tapi kesian. Abah bagi muka je. Kalau ikut aku baik aku bawa balik warna kucing, warna oranye daripada bawa balik kau. Baik, sebelum kita mulakan episod kita dengan rangkuman berita-berita minggu lepas, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menyampaikan satu hasrat dan pesanan yang berbentuk peribadi sikit. Untuk makluman, saya difahamkan semalam, sewaktu rakaman ini dibuat, Dr. Abdul Rahim, rakan seperjuangan saya di Parti Muda telah diculik oleh pihak rejim Zionis. Beliau merupakan sebahagian dari anggota Sumut Flotilla 2.0 yang berlayar menuju ke Gaza untuk menghantar bantuan kemanusiaan. Dan kami difahamkan kapal yang dinaikinya dipintas di perairan antarabangsa, mencabuli undang-undang antarabangsa. Rejim Zionis yang membunuh orang awam, tak kira Islam dan Kristian, termasuklah wanita dan kanak-kanak, manalah nak ikut undang-undang kan? Tapi apa pun, kita pohon dan doakan keselamatan sahabat saya dan rakan-rakannya dalam Sumut Flotilla secara keseluruhan untuk selamat kembali ke tanah air. Dan saya juga harap kaum keluarga yang terlibat untuk terus tenang, tabah dan kita semua kirimkanlah doa kepada mereka yang kini berada ditahan oleh pihak rejim Zionis. Baik, kita terus ke segmen rangkuman berita-berita hangat minggu lepas. Kalau ditanyakan tentang berita politik paling hangat minggu lepas ialah pengumuman Datuk Seri Rafizi Ramli dan Nik Nazmi berkaitan hala tuju politik mereka. Sebelum pengumuman itu dibuat, banyak desas-desus dan spekulasi muncul. Ada juga rakan-rakan media yang cuba mendapatkan reaksi dari pimpinan Pakatan Harapan. Antaranya Menteri Komunikasi merangkap Ketua Penerangan PKR, YB Datuk Fahmi Fazil yang memberikan reaksi ini. Dengan SPC Datuk Seri Rafizi Ramli Esong yang kebetulan sama pula tarikhnya dengan Convention PH. Adakah satu cuma ada nak mengalih isu ke apa? Tak penting lah. 6-7. Ataupun kalau budak-budak sekarang dia kata scuba. Scuba tu benda. Aku dah tua sangat agaknya. Cakap pasal tua, Bol, kau tahu tak Julia Roberts lahir tahun bila? Julia Roberts was born in 1967. So yeah, she's almost 60, you know. Then that is how old you are also. Okay, baiklah, kita berbalik pada topik asal. Kalau sebelum ini kita ingatkan drama di Negeri Sembilan dan Johor dah cukup panas, rupa-rupanya ada gunung berapi yang meletus tepat di tengah-tengah Lembah Kelang. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, saya bercakap tentang langkah mengejut lagi memberahikan oleh Datuk Seri Rafizi Ramli dan Nik Nazmi Nik Ahmad yang secara rasminya telah meletakkan jawatan sebagai ahli parlimen sekaligus keluar daripada Parti Keadilan Rakyat. Perkara ini juga telah disahkan sendiri oleh Fuziah Saleh, iaitu Setiausaha Agung PKR, yang mengumumkan bahawa keanggotaan mereka dalam PKR terbatal secara automatik dan mereka tidak keluar kosong.
mereka keluar dan mengambil alih sebuah parti kecil dari Pulau Pinang yang bernama Parti Bersama Malaysia atau lebih dikenali sebagai Bersama. Bersama-sama. Okay, let's not go there. Sorry. Sebuah parti yang asalnya ditubuhkan oleh Tan Gim Tiam sekaligus menidakkan spekulasi dan gosip-gosip liar tentang mereka ada ura-ura pakatan dan gerakan rahasia dengan muda yang digembar-gemborkan hasil dari satu potongan video dari timbalan Presiden Muda. Rafizi ni bakat dia besar. Orang dia pandai dan dia ada pengaruh yang besar. So kita sebagai parti ni setakat ni hubungan rasmi tu tak ada. Tapi program protes bersama, kenyataan dia kita sokong, tu ada macam sekretariat tapi tidak secara langsung. Cuma yang saya nak katakan sini, yang saya boleh katakan sini, Muda sebagai sebuah parti baru bersedia untuk terima, tak kisahlah sama ada dia nak bertanding bawah tiket kita ke tidak ke, atau dia nak masuk tak kot. I mean Rafizi dia ada dia punya karisma, dia bawakan dia sendiri. Tapi kita bersedia untuk mendapat tunjuk ajar dan juga pandangan dia. Kalau dia sudi untuk berkongsi, kata you know what Muda, kita rasa ni strategi patut pergi, I nak you tolong I dalam championship ni, kita lebih berbesar hati untuk terima benda tu. I mean tak kisahlah kalau dulu kita ada perbezaan pandangan ke, dia pun dulu mungkin dia sedikit sangsi dengan Muda ke apa ke. Saya secara peribadi dan juga banyak pemimpin, kita faham bahawa kalau nak dibanding ego, kita letaklah ego kita di bawah. Sebab banyak kita boleh belajar daripada dia. Dan kalau dia sudi untuk berkongsi strategi dia, pandangan dia, kami sedia untuk mendengar. Yalah. So itu yang saya boleh kongsikan dan itu tawaran terbuka. Nampaknya gagal timbalan Presiden Muda sia-sia pegang jawatan. Harapkan kacak je tapi apa tak ada, useless. Baik jadi pengacara rancangan hiburan lagi bagus. Sudah tentulah bila benda ni berlaku, ianya menimbulkan pelbagai reaksi dari parti lama mereka, antaranya dari Angkatan Muda Keadilan AMK yang melabelkan mereka ni sebagai pengkhianat mandat rakyat. Malah Setiausaha Agong PKR Dr. Fuzia Saleh juga memaklumkan yang mereka masih lagi terikat dengan bond parti yang bernilai lebih RM10 juta kerana mereka dikatakan mengumumkan pengosongan kerusi sebelum keluar parti. Tapi apa pun itu tak apalah, kita serahkan kepada prosesnya sendiri. Orang ni kata dia dah keluar parti dulu baru diumum. Ada kata ni kita serahkanlah kepada mahkamah ataupun proses yang mereka lalui. Apa pun ini adalah sebahagian daripada proses demokrasi. Sebagai seorang yang pernah melalui proses naik turun mahkamah untuk mendaftarkan parti, saya berpandangan sepatutnya dalam sebuah negara demokrasi, kenapalah hendak disusahkan proses penubuhan satu-satu parti politik sehingga nak kena ambil parti-parti lain yang sedia ada. Apapun kita raikan proses demokrasi dan ucapkan selamat maju jaya kepada mereka yang berada di Bersama atau Parti Bersama. Saya ucapkan selamat datang ke dunia parti Indi. Saya tak tahulah kekangan kewangan macam mana yang mereka hadapi dan saya yakin inilah mereka dah biasa sebab ini bukan kali pertama mereka di kerusi membangkang. Cuma kali ini parti ni kira macam parti startup lah. Macam mana mereka nak berjalan sendiri saya tak pasti. Adakah lepas ni Rafizi akan buat botak challenge? Atau mungkin Nick Nazmi akan jadi model kain pelikat untuk kumpul duit. Itu semua kita tunggu dan lihat. Meminjam kata-kata Ketua Penerangan PKR merangkap Menteri Komunikasi Malaysia. Ini semua meh, 6-7 dan scuba. Actually scuba ni benda tu. I seriously not sure. Okay, tak apalah. Menteri Komunikasi tau. Okay. Pengumuman ni nampaknya dengan sengaja dibuat sewaktu konvensyen Pakatan Harapan sedang berjalan di Johor. Mungkin untuk menarik perhatian atau mengacau mood persidangan. Tidak cukup dengan pengumuman mantan timbalan dan naib Presiden PKR, Pakatan Harapan sedang menghadapi pergolakan perpaduan di kalangan parti-parti di dalam kerajaan Madani apabila sehari sebelum ucap tamalah daripada pengerusi PH, Pengerusi Barisan Nasional Negeri merangkap Menteri Besar Johor, Dato' On Hafiz Ghazi, mengumumkan BN akan bertanding di kesemua 56 kerusi di Dewan Undangan Negeri Johor dalam pilihan raya negeri akan datang. Yang kita sangkakan akan berlaku sebelum pilihan raya umum. Kita tak makan ugutan. Pukul sudah kena pukul. Penjara sudah. Nak ugut oleh budak-budak? Oh, no way. Itu dia. No way katanya. Dalam ucap tama beliau di Convention PH di Johor, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata beliau tidak teragak-agak untuk mempertimbangkan pilihan raya umum lebih awal sekiranya Pakatan Harapan dilihat seperti diperkotak-katikkan. Ditambahnya juga lagi, sekiranya rundingan gagal, kemungkinan PH juga akan bertanding di semua kerusi di Johor, Negeri Sembilan, Selangor, Pahang dan Pulau Pinang. Tapi nampaknya ini bukanlah kata putus akhir yang tidak boleh diundi lagi. Ibarat kata-kata Encik Labu, he dropped my water face, no jalan and no road. He blocked my water base. Yes, sir. Yeah. Stop no jalan, sir. Yeah, no jalan and no road.
Nampak seperti pintu kerjasama di kalangan PH dan UMNO tu belum lagi terkubur kerana pengerusi PH juga ada menyatakan bahawa beliau bersedia untuk bertemu dengan Presiden UMNO merangkap pengerusi BN bagi membincangkan keputusan BN untuk bertanding solo di Pilihan Raya Negeri Johor. Sebab ialah pengumuman tu dibuat Badan Pengerusi Perhubungan Negeri, bukannya BN Pusat. Dan yang pegang watikah ni BN Pusat lah. Kita juga pernah tengok perkara ni berlaku apabila UMNO Negeri Sembilan yang pada mulanya menarik sokongan daripada Menteri Besar Negeri Sembilan, tetapi setelah pertemuan dibuat bersama Presiden, mereka telah mengubah haluan. Jadi drama yang ini masih belum ada kesimpulannya lagi. Mungkin ada musim kedua, kita masih tak pasti. Mungkin dia boleh bincang baik-baik ke ada deal ke apa, kita tak pasti. Benda ni kita pernah tengok. Maka itulah kisah drama berkaitan dengan PH dan BN. Dan seolah-olah hujung minggu lepas, lebih kurang hari yang sama, seolah-olah macam Sabtu Ahad minggu lepas merupakan hari pengumuman politik sedunia, Perikatan Nasional Blok Pembangkang terbesar di Malaysia turut membuat beberapa pengumuman besar pada tempoh hari yang sama juga, Sabtu rasanya, di mana Datuk Seri Ahmad Syamsuri Mokhtar kini dilantik ke jawatan Ketua Pembangkang di Parlimen menggantikan Datuk Seri Hamzah Zainuddin yang telah dipecat dari Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Selain dari pelantikan ke jawatan Ketua Pembangkang, pengerusi-pengerusi Perikatan Nasional Negeri juga telah dilantik dalam mesyuarat yang sama. Namun apa yang menarik bukanlah lantikan pengerusi negeri ataupun ketua pembangkang, tetapi ialah dalam mesyuarat yang sama, Perikatan Nasional telah membuat kata putus setakat ini untuk tidak menerima mana-mana penyertaan parti baharu ke dalam koalisi berkenaan. Ini dilihat sebagai satu bentuk cabaran kepada blok yang diketuai oleh Hamzah Zainuddin yang juga dikenali sebagai Reset dan rakan-rakan mereka yang keluar dari Bersatu. Dikatakanlah urut-urutnya mereka akan menyertai Perikatan Nasional sebagai salah satu parti komponen. Dan setakat ini ianya masih tidak berlaku lah sebab kita tahu daripada mesyuarat tu dia tak luluskan mana-mana parti yang masuk. Jadi timbul persoalan, ke manakah Hamzah selepas ini? Adakah dia akan menyertai rumah bangsa yang dianjurkan UMNO? Adakah dia bersama-sama dalam bersama parti baru yang Rafizi dan Nik Nazmi tubuhkan itu? Atau mungkinkah dia akan sertai muda sebuah parti yang terpaksa lawan di mahkamah untuk mendapatkan pendaftaran sewaktu dia dulu Menteri KDN dulu? Itulah dia 6-7 Scuba Meh. Again, I'm not sure how does this go, tapi tak apalah. Ataupun adakah dia akan mengikut trend jejak langkah setiap pemimpin kanan politik yang baru dipecat dari partinya, iaitu apa? Dia akan menjadi hos rancangan podcast. Lagi satu podcast politik, bye kan? Daripada keluar sekejap kepada yang lebih masa, lepas tu yang berhenti menteri, mungkin Hamzah dia ada podcast di sini, kita pun tak tahu. Gitulah dia, kita tengoklah. Another podcast lah kot. Mungkin kita tunggu dan lihat. 6-7 Scuba lah kot rasanya. Baik, sekarang ni kita biasanya di Sembang KS, kita akan bincang dan lihat berpuluh-puluh cerita dan isu yang berlaku di seluruh negara untuk pilih topik apa yang kami nak kedepankan dalam setiap episod. Terutama sekali untuk episod minggu ni, kerana terlalu banyak perkara yang telah berlaku sejak minggu lepas, kita pening kepala nak cover mana satu. Daripada banyak cerita-cerita dan berita yang kita tak sempat nak bincang. Antaranya apabila Norway telah membatalkan pembekalan peluru berpandu kepada tentera laut kita, termasuk beberapa isu tentang pembinaan data center, kepada BTS yang akan menerajui final halftime show pada World Cup 2026. Ini termasuk jugalah isu pergaduhan yang saya tak faham tercetus semasa pelancaran jam Swatch XAP di Pavilion Kuala Lumpur. Saya tak faham lah kenapa korang nak bergaduh kan dekat nak beli jam. Kalau patah tangan untuk beli jam mahal, macam mana kau nak pakai jam tu? Tak ke gila namanya? Dah lah tu. Gaduh nak beli jam mahal, kenapa kau tak macam aku? Jam Casio je Pak. Tekan ada keluar lampu biru. 100.5. Dan cakap tentang jam mahal, topik kita hari ini ialah T20 dan subsidi Budi 95. Adakah pergaduhan nak beli jam mahal ini merupakan asbab untuk kita mengetepikan golongan tertentu dari subsidi? Itu adalah apa yang kita akan bincangkan pada hari ini. Kan? Kalau dia sampai nak bertumbuk untuk beli jam mahal, mungkin dia tak layak lah kau dapat subsidi. Tapi tak apalah. So, isu ini bermula pada 11 Mei ataupun baru-baru inilah apabila beberapa portal berita telah melaporkan bahawa antara rancangan kerajaan untuk menyelesaikan masalah kenaikan harga minyak dunia
dan bajet yang berkaitan dengan subsidi ialah dengan mengakhiri mekanisme budi 95 khas untuk golongan T20. Maknanya lepas ni golongan T20 dah tak dapatlah minyak murah melalui budi 95. Ini telah mencetuskan pentengkaran orang ramai terutama sekali di media sosial. Ramai orang tersalah sangka siapakah yang dimaksudkan dengan golongan T20. Ada yang kata kita tak patut kesian dengan golongan ini dan ada juga yang mengatakan golongan T20 ni tak semestinya golongan orang kaya. Ini termasuk beberapa kenyataan lah daripada beberapa ahli politik seperti Yobin, Lim Lim Ek dan juga malah Ashraf Wajdi juga Setiausaha Agung UMNO pun ada memberi sedikit pesanan bahawa kerajaan mesti hati-hati tetapkan apakah definisi T20 itu. Jadi untuk segmen kita hari ini, kita akan bincangkan kenapa pendekatan budi 95 perlu diubah, siapakah itu yang dimaksudkan dengan golongan T20 dan adakah mereka punca atau mangsa dan apakah solusi untuk kita selesaikan masalah kenaikan harga minyak dunia dan terpecahnya bajet ataupun belanjawan dalam budi 95 sebabkan kenaikan harga minyak dunia. Baik, kita mulakan dengan budi 95 itu sendiri. Kalau kita semua ingat, subsidi budi 95 ni diperkenalkan sebagai langkah untuk menjimatkan duit negara dari menanggung kos subsidi minyak yang mahal. Dulu kita bagi minyak ni secara pukal, main isi dan sebagainya. Maka telah dibuat satu sistem budi 95 yang dikatakan lebih efisien dan lebih tersasar berbandingan dulu. Kerana banyak duit telah dihabiskan untuk tampung kos subsidi minyak secara umumnya. Kerajaan melalui belanjawan tahun lepas telah menghadkan sebanyak 11 bilion ringgit dalam belanjawan tahun ini untuk digunakan khas untuk bayar subsidi minyak, khusus untuk tahun 2026. Tetapi mekanisme budi 95 ni ada risikonya tersendiri kerana dia tetapkan harga minyak pada satu-satu harga dan juga diubah hanya pada kuota berapa banyak liter yang diberikan kepada setiap penerima. Ianya banyak bergantung kepada harga minyak dunia. Dan ada banyak perkara yang boleh naikkan harga minyak. Contohnya, yang kita tahu apa berlaku ialah perang antara US, Israel dan Iran yang menyebabkan kedua-dua belah serang menyerang dan letupkan macam-macam infrastruktur minyak serta penutupan Selat Hormuz yang menghalang pengeluaran minyak sepenuhnya. Itulah apa yang terjadi pada Mac tahun ini. Disebabkan oleh perang di Iran juga, harga minyak telah naik mendadak dan ini telah menyebabkan jumlah tampungan subsidi meningkat dari 700 juta ringgit pada bulan Februari kepada 4 bilion ringgit pada bulan Mac. 7 bilion ringgit pula pada bulan April dan untuk bulan ini, anggaran jumlah tampungan kerajaan untuk budi 95 saja adalah antara 5 bilion ke 7 bilion ringgit. Walaupun kerajaan Malaysia telah menurunkan kuota subsidi dari 300 liter ke 200 liter, belanjawan negara telah menjangkau bajet asal yang diberikan untuk subsidi ini sebanyak 11 bilion ringgit setahun saja sebelum ini. Oleh itu, kerajaan merasakan ada perlu dibuat perubahan untuk menyelesaikan masalah bajet ni. Sebab kalau ikutkan belanjawan tahun ni, dah habis dah. Maknanya duit yang 11 bilion yang nak diberikan untuk budi 95, dah habis dah. Maknanya dah terbakar sebab harga minyak naik mendadak. Dan terkini, penyelesaian yang PMX sebutkan pada 11 Mei hari itu ialah untuk menarik balik budi 95 dari golongan T20. Sebelum kita teruskan lagi tentang isu budi 95, apa kata kita teliti sebentar siapakah yang disebutkan sebagai golongan T20? Bila kita sebut tentang T20, ramai di antara kita terbayangkan T20 tu macam pemilik megah holding macam dalam drama TV3. Yang mana watak utamanya ialah, hello Datuk Jeffrey, I dah transfer 36 bilion ringgit dekat dia punya account tu. I want you to secure that project ASAP. Nampak hebat tu ya. Tapi sebenarnya, menurut Jabatan Perangkat Malaysia, definisi T20 adalah pendapatan minimum bermula dengan pendapatan minimum isi rumah yang berjumlah lebih RM12,680 ke atas. Ingatnya ini berdasarkan bancian 2024 ya. Ingat ya, tapi penting sini saya nak tuan-tuan dengar, iaitu kata kunci isi rumah. Bukannya mana-mana individu yang gajinya RM12,000 ke atas, tapi pendapatan isi rumah. Maksud dia, campuran pendapatan suami dan isteri melebihi RM12,000 ataupun RM13,000 lah senang kira. Jadi kebanyakan T20 bukanlah CEO mega holding. Pendapatan dia baik, tapi bukanlah macam boleh dibuat drama pada jam 9 malam di TV3. Misalnya kalau anda seorang pengurus kanan di sebuah syarikat swasta dan isteri anda mungkin seorang pensyarah kanan misalnya, tahniah. Kemungkinan anda terdiri daripada golongan T20 dalam definisi ini. Walaupun anda hanya pandu X70 yang belum habis bayar hutang dan ada insurans untuk masuk ke hospital swasta sekali-sekala.
Jadi drama T20 ni bukanlah drama Mega Holding, tapi lebih kurang beginilah bunyi dramanya. Sayang, you boleh tak tolong ambil budak ini daripada sekolah? I ada meeting lah lambat habis ni, bos saya panggil. Yelah, you jangan. Apa pula I kira meeting I je? Ya, I tahu you pun ada meeting juga. Alah, hari tu kan I dah belikan barang-barang seni dia orang dekat Mr. DIY yang you bagi tahu pukul 9.30 malam, last minute. You do me this favour lah. Alah, bukan berkira. Alah, tolonglah. Jadi kalau tajuk drama T20 macam ni bukanlah Mega Holding, tapi suamiku balik lambat lagi. Okey, lagi satu. Definisi T20 ni sebenarnya berbentuk relatif. Apa maksud relatif ni? Sebabnya pendapatan yang terdiri pada 20% penerima pendapatan yang tinggi, dia berbeza mengikut tempat geografi. Apa maksud saya? T20 di Kelantan dengan T20 di Selangor lain tau. Sebab jumlah pendapatan untuk digelar sebagai T20 di Kelantan adalah jauh lebih rendah daripada T20 di Selangor. Kenapa? Sebabnya kos sara hidup, perbelanjaan di kawasan itu dan sebagainya. Macam mana pula kalau dia dikatakan T20 tapi IC dia di Kelantan tapi dia duduk di Selangor? Adakah kalau kita nak, lepas ni kita buat mekanisme yang mana-mana T20 kita tak boleh kira, kita ambil pukul rata daripada Sabah sampai ke Perlis, macam mana? Perkara-perkara macam inilah kerajaan tak boleh salah dari segi pelaksanaan kerana ia melibatkan kehidupan orang ramai. Kita juga perlu ambil kira yang golongan T20 yang terendah tidak akan selalunya akan mendapat pendapatan T20. Apa maksud saya? Contohnya macam katalah dia ni peniaga kecil. Berdasarkan daripada laporan tahunan cukai dia ni T20 sebab dia kumpul dia punya pendapatan sepanjang tahun, dia buat penghantaran cukai. Maka kita tahulah dia ni golongan T20. Tapi tak semestinya tiap-tiap bulan dia akan dapat pendapatan lebih daripada RM12,000 kepada perniagaan. Jadi adakah ada untuk subsidi mereka ditarik? Bagaimana pula dengan golongan T20 yang tiba-tiba kehilangan kerja dan perlu hidup tanpa pendapatan atau dengan pendapatan yang lebih rendah? Hari ini dia pilot, besok dia kena buang kerja. Adakah cara dia untuk dapatkan semula subsidi selepas dibuang kena tunggu penghujung tahun bila dia declare balik dengan LHDN baru kita tahu dia bukan T20 maka dia dapat balik subsidi? Jadi benda-benda macam ni kita perlu rungkaikan dengan jelas. Pengumuman PMX pada 11 Mei nampak seperti kerajaan mengambil pendekatan yang dibuat secara cemas. Nampak seperti tidak memikirkan tentang isu jangka masa panjang dari segi mekanisme dan sebagainya. Mungkin sebab itulah Menteri Pengangkutan Anthony Loke pada 14 Mei telah menyatakan bahawa kerajaan kini tidak mempunyai apa-apa rancangan setakat ini untuk menarik subsidi Budi 95 daripada golongan T20 buat masa inilah. Dan kerajaan sedang membuat kajian untuk menyelesaikan masalah bajet Budi 95 dengan mekanisme yang dikatakan lebih sesuai. Mungkin kerajaan boleh pertimbangkan mekanisme yang pernah kami kongsikan di Sembang KL sebelum ini. Walaupun kami bukanlah sebuah agensi perkiraan yang terkenal dengan penyelesaian masalah ekonomi. Selain daripada silap kira beberapa hari rave dekat Tomorrowland berlangsung, canggah kami ni macam bolehlah juga diguna pakai. Pertamanya, daripada kita perhabiskan lagi banyak duit untuk menampung subsidi Budi 95, mungkin kita boleh laksana mekanisme harga minyak subsidi terapung yang saya pernah cakap sebelum ini. Contohnya macam kerajaan hanya bayar RM1 je untuk setiap liter. Tak kira harga tu naik ke RM3 ke RM5 ke, kerajaan hanya perlu bagi diskaun RM1 untuk setiap liter. Kaedah ini adalah pendekatan yang dikira lebih stabil kerana ianya tidak akan lari jauh dari peruntukan yang telah ditetapkan untuk belanjawan subsidi. Maknanya dalam Budi 95, anda dapat 300 liter minyak yang ada diskaun RM1 seliter misalnya. Keduanya kami tahu, kalau buat apungan terapung ni, dia akan beri kesan terhadap harga barang. Sebab harga minyak naik kan, maka ada kesan dekat inflasi juga. Dan ia juga akan beri kesan kepada golongan tertentu, terutamanya golongan susah. Bagi mengurangkan beban, mungkin kita boleh lihat mekanisme pemberian bantuan kewangan langsung kepada mereka yang memerlukan. Macam dulu kita pernah buat dengan Bantuan Rakyat Satu Malaysia. Lagi satu program yang kita boleh tengok macam mana kita buat sumbangan asas ramah atau SARA. Itu dah dibuktikan oleh kerajaan yang mana kerajaan boleh salurkan bantuan kepada orang ramai dengan cekap. Jadi ini juga boleh jadi sebagai salah satu panduan untuk saluran bantuan. Dia melengkapi kepada Budi 95 yang melaksanakan sistem apungan terapung automatik. Ketiga, adakah wajar di waktu tekanan belanjawan subsidi ini untuk kerajaan melaksanakan dasar yang agak tidak mesra EV yang mana ianya memberi tekanan ke atas harga EV secara umumnya? Isu ni di sini ialah kita nak kurangkan beban belanjawan harga minyak. Jadi kenapa kita nak susahkan orang untuk berpindah ke medium alternatif? Cuba bayangkan persepsinya. Bila nak kena bayar cukai, kerajaan suruh bayar cukai. Bayar banyak. 20%, 22% golongan T20 ni.
Tapi subsidi dan kemudahan nak tarik. Okey, baiklah. Okey, kita terima. Tapi pada yang masa yang sama, kerajaan masih lagi nak tekan harga dan cukai pada pilihan alternatif iaitu EV. Okey, kita faham nak lindungi kereta tempatan. Tapi macam saya sebutkan sebelum ini, kalau kita boleh beli kereta import CKD yang pakai minyak bawah 100,000, kenapa tak dipanjangkan logik ini ke kenderaan elektrik? Cukai nak bayar, subsidi nak tarik, orang tu nak pilih alternatif lagi kena tekan. Macam tak kenalah ni. Sebab itulah mungkin orang tak berapa suka dengan cadangan ini. Benarlah bahawa cadangan saya ini mungkin tidak popular sebab orang akan tengok terus harga di pam, harga minyak akan naik. Orang akan marah, protes dan sebagainya. Dan di sinilah mantra yang kita kena pegang iaitu yang popular tak semestinya betul dan yang betul tak semestinya popular. Dulu mungkinlah lebih senang untuk kita berguling di atas jalanan menuntut harga ini diturunkan, harga itu diturunkan. Sekarang ni semua pihak tahu betapa sukarnya memikul tanggungjawab ini. Saya ni kurang sikit lah nak main beza-beza kelas ni. Saya tak bersuka. Nak ketepikan golongan T ini, T itu, nak bantu B ini dan B itu. Bagi saya hasrat sebenar kita sebagai negara patut ada ialah kita sepatutnya memperluaskan lagi golongan M. Supaya ia bukan lagi jadi M40 tapi M80. Idealnya lah. Dan nilai kelas pertengahan itu berada di tahap yang tinggi. Maknanya lepas ni M80 itu dia punya pendapatan tahunan dia tinggi misalnya. Tapi apa-apa pun ini cuma pandangan dan cadangan dan perbincangan umum di mana kita boleh berbeza pandangan dari segi dasar tanpa melibatkan pergaduhan peribadi. Itu sahajalah cadangan dan perbincangan kita dalam episod kali ini. Maafkan kalau dia sedikit dry sebab ialah kita bincang tentang dasar kan. Sehingga kita berjumpa lagi Round 95, Round 97. Kini sampailah ke penghujung episod ke-7. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana menonton dan kalau anda terhibur ataupun suka dengan episod ini, tekan butang like. Kalau belum subscribe dan kalau ada pandangan tidak bersetuju dengan saya atau setuju, boleh tinggalkan di ruangan komen. Sehingga kita berjumpa lagi